Satu rakaman video yang tular di media sosial ini memaparkan seorang pakcik yang menunggang sebuah motosikal jenis Honda EX5 di sebuah persimpangan lampu isyarat, tiba-tiba hilang kawalan lalu merempuh tiang papan tanda lebuh raya. Punca kejadian dan keadaan pakcik tersebut masih belum diketahui. Difahamkan lokasi kejadian berlaku di kawasan perindustrian Pengkalan Ipoh, Perak.